Ahli Dewan Undangan Negeri Telang Usan, Dennis Ngau memohon Ketua Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Abang Jori Tonopeng mempertimbangkan penubuhan unit Jabatan Kerja Raya JKR Luar Bandar. Katanya ia adalah untuk membantu dari segi memperbaiki jalan balak yang telah rosak dan secara langsung bertujuan membantu mempermudahkan urusan penduduk di kawasan pedalaman Telang Usan yang melalui jalan balak sebagai jalan utama untuk Kemiri. Because we have no other choice. Kami sekarang ini, macam di kawasan saya Telang Usan, saya estimatkan ada 1,000 kilometer jalan-jalan balak ataupun jalan tanah yang menghubungi lebih 85 rumah panjang ini. For info, saya terpaksa mengemis dengan kem balak. Saya terpaksa tunduk merayu dengan kem balak. Katanya lagi, pada masa kini, jalan balak utama hanya diperbaiki oleh syarikat balak di kawasan berhampiran. So I hope that we can create something to help our people lah untuk meringankan bebanan rakyat kami di pedalaman. Sebab saya ni melalui jalan-jalan ini, Aida, saya tahu sakit dia, saya tahu susah dia, itulah saya berani bercakap.